Saingan hoki Piala Sultan Johor SOJC 2024. Impian skuad remaja kebangsaan untuk meraih kemenangan pertama terkubur selepas tewas 2-4 kepada India pada aksi ketiga malam tadi. Kekalahan tersebut menjadi kekalahan ketiga berturut-turut selepas tewas 1-4 kepada Jepun pada aksi kedua dan tewas 2-3 kepada New Zealand pada aksi pertama. Jurulatih Young Tigers, Vigneswaran, mengakui anak buahnya hilang fokus ketika perlawanan tersebut. Bagaimanapun, beliau tetap berpuas hati dengan persembahan ditonjolkan pemain. Untuk menjaringkan gol yang kedua, kita tak takut dalam apa-apa. Kita lebih takut pada diri sendiri dan peduli dengan apa yang kita boleh lakukan asal kita boleh bermain dengan kekuatan kita, itu penting. Dan game seperti Great Britain adalah satu game yang penting kerana dia punya cara, dia nak ganggu emosi kita. Dia nak breakdown kita punya play. Dia nak breakdown kita punya concentration supaya kita crumble. So, benda ni penting juga dalam piala Junior Cup nanti. Malam ini skuad remaja kebangsaan menentang Great Britain sementara India bakal berdepan Australia dan New Zealand bertemu Jepun.